sengaja mempersendakan agama Islam yang tular di media sosial sejak semalam membawa padah apabila seorang lelaki dan perempuan Cina telah ditahan oleh pihak polis dari JSJ IPD Ipoh Perak pada 18 April 2020. Ikuti kupasannya bersama Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Polis A. Asmadi bin Abdul Aziz yang berada di talian. Lanjutan daripada laporan polis ini, kita telah membuat tangkapan di rumah pemilik akaun tu tentang menahan suspek satu lelaki lah, umur dalam kurangan 20 tahun lah, berkaitan dengan aktiviti itu yang telah dibuat di hadapan kawan-kawan rakan-rakannya. Dan suspek telah ditangkap bersama juga dengan wanita pemilik akaun itu dan kemudian telah diriman sehingga 22 hari bulan lah, diriman selama 4 hari. Dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 41 Altahas Hutan, Seksyen 298 KK, Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil dan juga Seksyen 233 Akta Mati Media 1998. Saya pergi dari sini, saya ingin menasihatkan kepada semua masyarakat Malaysia lah, pemilik-pemilik akaun Instagram, FB dan sebagainya, agar sensitif dan segala perbuatan yang tidak bertanggungjawab yang akan menyebabkan permasalahan berkaitan dengan hubungan keharmonian di antara kaum di Malaysia ini.